Kumpulan terakhir bakal jemaah haji Malaysia seramai 483 orang berlepas ke Tanah Suci menerusi penerbangan KT-60B lewat petang tadi. Tun Dr. Mahathir Mohamad hadir pada majlis mengucapkan selamat jalan kepada mereka di Kompleks TH Sepang. Beliau menyatakan rasa bangga dengan pengiktirafan dari Kerajaan Arab Saudi dan negara-negara Islam lain terhadap peranan penting yang berjaya dilaksana tabung haji. Menurut Perdana Menteri, jemaah haji Malaysia paling beruntung kerana urusan haji mereka lebih teratur kerana semuanya diuruskan dari awal hingga akhir. Tahniah di atas pencapaian tabung haji yang sentiasa berusaha untuk memastikan urusan haji berjalan dengan baik. Saya percaya ia bukanlah satu tugas yang mudah. Kerana ia adalah satu urusan yang memerlukan penelitian kepada semua peringkat persediaan yang merangkumi keperluan jemaah haji sebelum berlepas, kebajikan mereka semasa di Tanah Suci sehinggalah mereka kembali semula ke tanah air. Pegawai eksekutif. Tambah Tun Dr. Mahathir, TH kini merupakan institusi pengurusan haji yang amat dekat dengan hati semua umat Islam di Malaysia. Sebelum adanya TH, proses mengerjakan perjalanan haji amat sukar dan panjang. Justru TH diharap akan terus komited melangkah ke hadapan dengan usaha untuk meningkatkan tahap perkhidmatan baik dari segi pengurusan haji, simpanan dan pelaburan.